3 dan dirasmikan oleh Kemahmudia Maha Mulia Perdana Seri Baginda Sultan Haji Hasanul Mukhiyam Mustadi Ba'dallah binti Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adun Peri Wadim Sultan dan Pertuan Negara Brunei Darussalam. Pada tahun 1984, Permasyuran Kemerdekaan Negara Brunei Darussalam menandakan ulang tahun pertama Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam diadakan pada 1985 di Stadium Negara Hasanul Mukhiyam Rakas. Jelas sesuatu di Stadium Negara pada ketika ini lalu lintas dikawasi oleh pihak keselamatan dalam memastikan kelancaran acara Pimpinan Agung dan Perperisan Baru sambutan Hari Kebangsaan ke-40 tahun 2024 dari Stadium Negara Hasanul Mukhiyam Rakas. Jadi anda yang menyaksikan siaran Indonesia Television Brunei juga boleh mengikuti siaran radio dan juga RTV Go Online ya, secara streaming secara langsung pada pagi ini. Jadi semoga gembira bagi yang berada di negara dan juga perempuan negara tercinta Brunei Darussalam. Dan perkataan bahwa kamu
dan sultan jurus keberangkatan Pemuda Muhammadiyah berada di peristiwa dan suatu aset berkas dan pegang-pegang perisan mengadakan tembakan dan menjadi sekolah Pemuda Muhammadiyah pada berkenan ke omeriksa dan perisan kawan kehormatan. Thank you.
warisan dalam kematan keluar daripada Stadium Negara Hasan Al-Bukiah. Dan insyaAllah sedikit masa lagi kita akan dapat sama-sama saksikan persembahan padang yang akan dipersembahkan kira-kira 1,000 peserta terdiri daripada peserta Polis Raja Brunei, pelajar-pelajar sekolah rendah dan menengah kerajaan, sekolah-sekolah swasta dan pelatih program khidmat bakti negara dengan sokongan 1,800 peserta pasukan Human LED, 250 peserta choir, mewakili kementerian-kementerian, jabatan-jabatan kerajaan serta pria dan kira-kira 130 orang pemain orkestra. Seragaman terserlah dapatkan pencerahan kata bahasa kepada yang akan pencerahan sempat saja punai sebelum keluar pada padam sekali yang agak pasal bosnya keramas dan tentunya penonton dan menyaksikan kesempatan menarik kepada semua yang terlibat dalam menjadikan pencerahan dan agung pada pagi. Pasang kuda pegamu, tentukan pasangmu.
20 orang peserta. Berpakaian Chief Action Station diketuai oleh Yang Mulia 1303 Letnan
Kepulauan Riau berpakaian Taktik D dan saya Taktik T diketuai oleh Yang Mulia 1596 Lieutenant Maja Muhammad Aiman Abisun Nisa bin Muhammad Ali Sultan B. Berpakaian Operasi Pertahanan berkala diketuai oleh Yang Mulia 1338 Lieutenant Bia Abdul Adwi bin Haji Abdul Hati. Seterusnya, Tentera Udara di Raja Pula selama 140 anggota diketuai oleh Yang Mulia 94 Meja Udara Muhammad Isyihab bin Haji Imran. Berpakaian Air Crew diketuai oleh Yang Mulia 993 Kapten Udara Ali Sadikin Murni. Berpakaian Jurutera dan Pakaian Teknik diketuai oleh Yang Mulia 1022 Kapten Udara Muhammad Afizullah bin Haji Madyami. Berpakaian Jumpsuit, Airborne dan JKP diketuai oleh Yang Mulia 1293 Kapten Udara Muhammad Ali Hanzut 1 Fadila Faiz bin Haris Fadila. Berpakaian Skokran Samboya dan Pakaian Bomba diketuai oleh Yang Mulia 1191 Kapten Udara Pengiran Abid Ikram bin Pengiran Haji Kamerdi. Berpakaian Pertahanan Bangkalan diketuai oleh Yang Mulia 1565 Lieutenant Udara Muhammad Hafizan bin Haji Murni. Berpakaian Pertahanan Udara diketuai oleh Yang Mulia 1566 Lieutenant Udara Muhammad Zahiro Takyudin bin Haji Roslan. Seterusnya, gabungan askar wanita selama 40 anggota diketuai oleh Yang Mulia 890 Lieutenant Komandan Nazura binti Haji Mahali. Pasukan terakhir askar Siparan Melayu di Raja Brunei selama 40 anggota diketuai oleh Yang Mulia 267 Lieutenant Colonel Bersara Abdul Aziz bin Abdul Rahman dengan memakai pakaian digital Excellent Metal Camouflage. Seterusnya, pasukan veteran angkatan bersenjata di Raja Brunei disertai ramai 400 orang tentara, tentara lelaki dan wanita, penuh pangkat dari tiga cawangan, darat, laut dan udara, diketuai oleh Yang Amat Mulia, Pengiran Sada Maharaja Raja, Meja Jenderal Bersara, Pengiran Haji Ibnu Bakit bin Pengiran Datuk Penghulu, Pengiran Haji Agong, dan yang dimuliakan, Pen Orang Kaya Sri Dewa, Meja Jenderal Bersara, Datuk Seri Pahlawan, Haji Muhammad bin Haji Daud. Merupakan dua pegawai perintis dari tiga pegawai pertama asal Melayu Brunei. Turut serta dalam pasukan ini ialah yang berhormat Pihin Datu Dalia Raja, Meja Jenderal Bersara, dan Perdeka Seri Haji Awang Halmi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Kumpulan pembawa bendera negara ramai 40 orang melambangkan keutuhan semangat setiap veteran dalam mendukung kedaulatan dan mempertahankan kemerdekaan negara Brunei Darussalam. Seterusnya, pasukan polis di Raja Brunei didahului oleh penjaga polis di Raja Brunei seramai 48 orang yang dipimpin oleh Yang Mulia Inspektor Pengiran Muhammad Alizan bin Pengiran Haji Aliuddin. Kontijen pasukan polis di Raja Brunei diketuai oleh Yang Mulia Senior Superintendent Hamidun bin Haji Ibrahim, Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Besar dengan keramaian 840 orang anggota dan diri